Memang ada hari ini ialah hari 7, okey. Jadi kita akan pergi ke tajuk menuju Glenair. Okey, hari ini beberapa tajuk yang Sifu akan kemukakan ya. Okey, lapan ni pun start the class. Alright. Ahad. Alright. Tarikh 21144-4-7-317-202-22. Apa yang perlu ada untuk capai balance air? Pertama sekali ialah niat kita tu. Niat tak kisahlah, niat sahaja aku nak jadi balance air kerana Allah Ta'ala ke apa kan. Ataupun nak jadi balance air kerana Allah Ta'ala dan boleh membayar apa perbelanjaan harian je. Ataupun niat anda tu macam ni lah. Anda nak jadi balance air, aku nak jadi hari ni juga. Kan, kira hari ini juga. Jadi tanpa alasan, tanpa rintangan ke apa ke kan, anda nak buat hari ini juga. Why? Kenapa? Oh, nak tolong mak ke? Tolong adik ke? Tolong diri sendiri berjaya ke? Hobi? Ataupun nak tolong orang ramai ke sedikit sebanyak kan? Anda boleh 5% tu tolong orang ramai, sedekah 1%, RM1 dalam RM100, RM1 anda sedekah ke kan? Itu pun 2.5 zakat je kan, anda boleh bayar zakat. Jadi bila anda punya pendapatan tu besar, zakat anda tu melimpah ruah lah pada orang lain juga kan, 2.5. Jadi apakah tindakan yang anda lakukan? Buat aktiviti lah. Macam Sifu, Sifu buat video kan, untuk tujuan tarikan. Video tu tarik kan, bagi orang kenal kita. Itulah cara dia sebenarnya. Tindakan anda untuk orang kenal you dulu, you kena ada proses. You tak bolehlah buat terus nak jadi billionaire. And you kena buat proses. Macam bercinta juga, anda mesti ada proses. Tak bolehlah terus dapat. Senang macam tu. Okay, gerakkan. Okay, buat video tadi, aktiviti gerakkan. Ada flyers ke kalau ada, tapi zaman sekarang senang je. Pakai video, buat cerita macam ni. You ajar orang untuk berjaya, InsyaAllah you berjaya sebab you dah bagi orang ilmu. Orang kata macam you ilmu berbayar ke, ilmu sedekah ke, kan? Jadi you dapat duit balik sebenarnya. Macam Sifu hari ni, Sifu dah dapat RM200. Kan? RM150 hingga RM200. Maksudnya plus-plus. Kan? Dulu semalam punya dapat lagi. Jadi sehari je dah dapat RM200.